Assalamualaikum, dalam guys. Dalam guys. Lagi, Allahu Akbar. Udah. Sujud lagi, sujud lagi. Sujud-sujud ini. Sujud lagi sekali lagi. Udah bangun. Ya. Ya. Ruku. Ruku, Dek. Ruku. Ya, iktidal, Bang. Berdiri lagi. Nah, sujud lagi. Bangun. Jangan bangun, duduk dulu. Udah. Rukuk lagi. Rukuk lagi. Rukuk. Ya. Bangun. Sujud. Bangun, duduk. Duduk dulu, ha. Sujud lagi. Bangun, berdiri. Allahu Akbar gitu. Rukuk lagi. Rukuk ini. Berdiri lagi. Mi Allahu liman hamidah tadi. Sujud. Udah ni. Sujud. Sujud. Udah. Bangun. Yang belum siap nih. Udahlah, udah siap. Belajar enggak?